Boyfriend aku selalu pau duit aku. Kawan-kawan dah pesan, jangan percaya lelaki rambut mulat. Mungkin sebab spek aku, dia berani buat macam tu. Ini kisah aku dan boyfriend aku yang gold digger. Tak nak. Yang, nanti kalau kita kahwin, Aina anak kita makan banyak macam air. Kau pandai you lah, Habib. Yang, main 60, I nak pergi bayar sekejap. I lagi ke kena bayar? Sokmo gitu. Bila you nak lanjut I? Aduh, I tak ada cash ni. Pakailah duit you dulu. Nanti I ganti balik eh. Nanti I belanja you handbag, I belanja you shopping, I belanja you holiday. Holiday? Kek kita pergi berapa tiang tau? Boleh, boleh. Nah. Terima kasih. Aku sangat mencintai dia walaupun dia sangat cabik yang tak aku. You, bagilah balance tu dekat I. Alah, tak payah. Balance bagi je I. Nanti senanglah I nak ganti hutang balik. Aduh, semak lah sial. Sebab apa pula you ni? I malu tahu tak? Malu. Malu? Dah budak gelepoh. Minggu depan, I ada rapi situ. Motor kawan-kawan I semua go back. Motor I standard. Malulah I. Dah benda masalahnya kalau motor standard. Asal selamat siapa sudah. You dah faham. Eh, I dah faham. I dah ganu. Orang tengah marah, dia gua bodoh. Dah motor you nak go back benda ni? I nak tambah exhaust. Tapi, PT tak ada. Dah, PT tak ada, tak payahlah buat. Yang nak pegang 100 boleh. Nanti gaji I bayar balik. Noh, 100. Benda ni, 100 ya? I nak 100,000. 100,000 tok mu. Bang. Hei, perempuan. I ni bakal imam you tau. Awal-awal lagi, dia cuma sifat dah haka you ke I. Dah kahwin nanti, tak tahulah macam ni pula. Dah, jangan pergi bang. Pergi jabat tanah, lepas tu pergi siam. Hah? Buat apa pergi siam? Pergi nikah sana ke? Tok mu nikah. Pergi cuba buat pinggang lah. Bila nak ganti duit ai 2 bulan tu? Alah, nanti gaji ai gantilah balik. Wah, level benda jahat dia ni. Sahih, ada 8 app semua sedap. Ada guava, supermelon, leche ice, Yakult pun ada. Sahih, asyik rakyat yang lama dah sedap. Saat yang baru ni mesti lagi dahak eh? Memangnya. Dalam ni harga berapa? Mahal tak? Tak mahal. Satu flavor baru 23. Bang, sekejap lah eh. Yang, sekejap. You tolong bayarkan boleh tak? Satu 23 ringgit je. Nanti masuk kali dengan hutang hari tu. Nanti ada biasa sekaligus. Begitu semua. Kau boleh nak kasi. Satu ada ganti-ganti pun. You tak malu ke pakai titik air? Dia tak perlu malu. Dia tak perlu malu. Perasaan tak perlu malu, sayang. Percayalah. Dia kalau kita malu, macam mana pun, you just have to face it. Betul. I sayang you macam anak sendiri. Dah nak flavor mana? Bang, nak saya satu. Flavor mana? Satu kotak lah. Yang, jom lah. Dia kata mungkin rak setiwa itu. Gimana? Gimana lagi? Di kedai air buah lah. Yang ek-ek besar. Okey, Bo. Aku kat luar. Ada nak rak ajak aku sekali. Mana ajar aku? Kang, putih aku, Kang. Tak. Dapatkan Impossible Sahih daripada SUS. Dengan 8 peluru baru, dapatkan sekarang.